بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Saya diberi nama Muhammad Firdaus bin Muhammad Rizwan. Okay. Saya merupakan salah seorang pelajar daripada Universiti Sultan Azlan Shah bagi program Bintara Sarjana Muda Pekerja Islam. Okay. Memikir saya ayat 010-4373. Okay, baik. Sini saya akan terangkan sedikit bedah tadi saya. Okay. Saya lahir pada tanggal 30 November 2000, tahun 2000. Okay. Saya lahir di Hospital Sutera, Kedah Darul Aman. Saya dibesarkan oleh kedua orang ibu bapa saya. Sekarang saya pada tahun 2020 saya berumur 20 tahun lah. Saya tinggal di Taman Ismawa, Tanjung Karang, Selangor. Okay. Pada saya merupakan anak sulung daripada 5 orang adik-beradik saya. Okay. Sedikit latar belakang pelajaran saya. Pada mulanya saya menuntut ilmu di peringkat sekolah rendah. Saya bersekolah di sekolah rendah Sekolah Kebangsaan Sungai Sireh. Kemudian saya melanjutkan pula pelajaran saya ke peringkat menengah, iaitu di Sekolah Agama Menengah Tanjung Karang. Dan kemudiannya, pada peringkat diploma, saya melanjutkan pula pelajaran saya ke Universiti Sultan Azlan Shah bagi program diploma Pekerja Islam. Dan akhirnya, sehingga kini, saya menyambung pelajaran di peringkat degree Ijazah Sarjana Muda Pekerja Islam. Okay. Sedikit latar belakang family saya. Okay. Bapa saya diberi nama Muhammad Rizwan bin Ahmad. Kemudian telah berkahwin dengan ibu saya setelah menghabiskan pelajaran beliau. Okay. Ibu saya pula diberi nama Zamzuna binti Jaafar. Okay. Mereka bertemu di Universiti Putra Malaysia dan melangsungkan perkahwinan setelah tamat pengajian. Okey, bapa saya merupakan cikgu guru di sekolah. Pada mulanya beliau bersekolah menjadi guru matematik di Sekolah Kebangsaan Sungai Sireh. Kemudian setelah beberapa lama beliau telah berpindah ke PPD Kuala Selangor. Dan akhirnya kini beliau telah kembali semula ke sekolah bagi menjadi guru di Sekolah Kebangsaan Bariseo. Okey, bagi usia pula, beliau juga seorang guru di sekolah yang sama, Sekolah Kebangsaan Sungai Sireh. Dan kini masih menjadi guru bagi subjek sains. Okey, antara hobi kegemaran saya yang boleh dikatakan, antaranya saya suka main bola, berdadah main bola sama-sama rakan saya. Kemudian saya suka bercucuk tanam lah. Antara hasil yang saya boleh petikkan, ambillah, antaranya macam sawi, saya tanam cili, tanam kacang puteh dan sebagainya lah. Okey, sekian, terima kasih.